Accounting question ataupun persamaan perakaunan ni. Accounting entity is a business for which a separate set of accounting records is maintained. The organization should engage in clearly identifiable economic activities, control economic resources and be segregated from the personal. Yang ini ialah kita ada ni. Mana saya nak tulis ni? Nampak kan? Nampak tak? Nampak saya. Nampak. So yang ini kita ni nama dia. Ini namanya entity. Entity 1, entity 2, 1 2. Yang ini business. Ini personal. Jangan, yang ini adalah terpisah lah versus lah, terpisah. Terpisah, separate. Okay? Jangan awak campur aduk kan. Kalau awak campur aduk, itu yang jadi. Yang ini business, yang ini personal. Ini yang jadi dia ambil duit syarikat ke, pecah mana dan sebagainya untuk personal. Personal transaction. Itu namanya accounting entity. Supaya adanya entity satu ialah business. Entity dua ialah orang. Ataupun owner lah. Investor ataupun owner ni business. Contohnya macam Lukman tadi, dia dah keluarkan duit dia, dia wujudkan perniagaan Lukman Brothers contohnya. So Lukman ni tak boleh ambil duit Lukman Brothers ni untuk tujuan peribadi. Business is still business lah. Dia boleh dapatkan gaji boleh. Okay. Accounting equation. Yang ni semua ada dalam saya dah WhatsApp. By adding up what the accounting record say belongs to a business and deducting what they say the business owes, you can identify what a business is worth according to those accounting records. The whole of financial accounting is based upon this very simple idea. It can be explained by saying that if a business to set up and starting trading, it will need resources. Kalau awak nak mulakan perniagaan, awak perlukan apa? Bila awak nak start, awak perlukan resources. Awak perlukan sumber. Sumber modal. Macam sekarang awak tak ada duit. Macam mana nak mulakan perniagaan ni? Orang boleh katalah tak ada duit boleh niaga. Boleh cakap tapi bukannya mudah nak dilaksanakan. Contoh awak nak buat business burger. So awak kena ada modal lah beli tu. So modal itu nak memulakan perniagaan. Okey. Yang ini. Okey. Resources supply by the owner sama dengan resources. Jadi aset sama dengan apa? Yang awak dah belajar baru-baru ni. Kita ada aset. Sama dengan apa? Liability plus apa? Equity. Pandai. Liability plus equity.
So account kita gunakan ni lah, whiteboard ni. So asset sama dengan, mula-mula asset sama dengan equity ya. Maksudnya awak ada modal, awak ada modal equity ataupun capital eh. Awak ada modal, mula-mula awak ada modal capital C. Eh? Oi, jadi bulat pula dia. Mula-mula ialah capital. Awak ada capital eh? Awak ada capital C lah capital. Okey. Alah, jadi pula benda ni. Jadi yes, pelan-pelan tu, pelan-pelan. Sabar saya. Nak semangat ni. C, C. Ha. Sama dengan bila ada modal, awak boleh beli apa? Eh? Asset. Betul tak? Macam nak kedai burger. Betul. Ini awak tulis. Eh? Bila ada modal, awak boleh beli stall. Takkan nak beli stall je. Nak cangkok situ tak ada kuali, tak ada apa. Tak tong gas kan. So, awak duit tak cukup. So. Buat macam mana loan? Awak buat apa? Loan lah, apa lah, asset sama dengan capital tambah tambah equity. Equity A sama dengan C tambah L ataupun A sama dengan L tambah apa? C. Liability tambah apa? Liability tambah capital. Capital tu sama dengan equity tau. Yang ni saya dah ajar. Cuma lagi satu ialah, yang ni awak kena hafal ni. Ni penting. Kalau awak faham ni, saya punya ada profesor tu kan. Kalau saya profesor tau. Kau ajar ni je ni, benda ni. Benda ni dia akan dibawa kan. Lepas itu, bila awak dah mula berniaga, awak akan ada untung kan. Okay, so profit sama dengan apa? Revenue minus apa? Expenses. Awak jangan harap, awak jangan harap tulisan saya cantik eh. Awak kena tulis sendiri. Okay, senang ini je. Jadi asset sama dengan liability tambah capital tambah apa? Profit. Pandai, very good. Understand. Jadi asset sama dengan liability tambah capital, profit ialah apa? Revenue minus apa? Expenses. Boleh eh? Profit sama dengan apa? Hasil tolakkan dengan belanja untung. Hasil tolakkan dengan apa? Belanja. Okey. Saya nak tengok juga siapa yang baru masuk ni ke. Eh. Mesti ada je yang ni. Yang ketinggalan kereta api ni, okey. Jadi, yang ni awak nampak tak cantik kan, yang ada negatif ni kan? Nampak tak cantik eh? Sebab semua positif, jadi negatif ni awak P
pindah ke sebelah, jadi positif lah eh. Jadi aset tambah EX lah eh, expenses eh, sama dengan liability tambah capital tambah revenue. Ah, yang ni, yang ini kalau awak faham dan hafal, ah, terbelok-belok dia. Dia punya tu eh. Kalau awak faham dan hafal, ah, awak akan faham sepanjang semester ni. Eh? Awak akan faham sepanjang semester ni. A ni aset tu eh? A aset. Mana? A lah aset. EX yang expense. EX apa? EX expense. EX apa? L ni liability eh? EX apa tadi? Expense. Ah, pandai. L liability C? L liability C apa? C equity. C capital. Capital. C capital ataupun equity pun boleh. Oh. R ni? Revenue. Revenue, hasil. Revenue. Dia tak tolak U tu? Tanya lagi, apa lagi? Saya tak dengar. Okay. U. U. U, sebelah R. Yang R tak U, U. R tolak U tu. Ni C. E, E ni, E eh? E. E tu dia. X, E, X lah, expenses eh? Expenses. Alright. Formula ni awak kalau boleh, awak tak payah tengok atas pun tak apa, awak hafal ni je. Tapi kadang-kadang awak start kan, otak awak dah apa, dah bingung kan, apa formula ni eh? Macam mana nak bentuk formula ni lah. Ni formula dia. Dari awal sampai ni akan terbentuk ni lah. Yang ini, ini formula orang memang bukan saya yang formula, tapi dah bertahun saya buat kajian ni lah eh. Nanti awak akan jumpa lah, akan jumpa sepanjang semester. So kalau awak faham yang ini, saya boleh ulang eh, saya berulang. Mula-mula awak sekarang ni tak ada duit, esok nak berniaga, awak ada capital hanya RM2,000 nak buka kedai burger. Okay, so dengan modalnya RM2,000 awak beli aset stall. Lepas tu tak cukup duit, so A sama dengan apa tadi, A sama dengan C kan. Lepas tu tak cukup duit, awak pinjam dengan kawan awak, so awak beli aset lagi, beli tonggen dan sebagainya. So A sama dengan L tambah C. Lepas tu awak kemudian dah semua aset dah ada, awak mula berniaga, aktiviti berniaga, awak dah mula dapat profit. Profit ialah revenue minus expenses, ya. Yeah? Hasil tolak belanja. Okey, expenses ini akan dipindahkan ke sebelah untuk dapatkan semua positif lah ya. Yeah? So A tambah EX sama dengan L tambah C tambah A. Tetapi kalau formula yang paling asas yang ni ya. Yeah? Saya bukan takut saya salah. Nanti awak bandingkan apa yang telah awak ajar, belajar. Okay, mana pula formula yang ni tak pernah jumpa eh. Yang ni formula saya yang awak boleh. Saya akan gunakan formula ni untuk menentukan sini debit, sini kredit, okey. Nanti ya, nanti ada. Okey. Dah salin ya? Okey. Oh, semua ada dah ni eh. Ni semua ada. Ada. Semua ada. Jadi tak ada masalah, okey. Yang seterusnya ialah ni. Yang ni pun awak kena hafal juga. Awak kena hafal juga.
Statement of financial position, dulu nama dia balance sheet ataupun kunci kira-kira. Nama dia dia sama eh. Kadang-kadang buku saya guna balance sheet. Buku orang lain pun guna balance sheet, sama. Statement of financial position, sebab apa? Kenapa orang masih guna balance sheet? Dia macam orang kata dah, orang dah bertahun-tahun, berpuluh tahun guna perkataan ni, balance sheet ni. Macam ibarat macam awak gosok gigi Colgate lah, kan? So, walaupun awak pakai jenama Dahlia, bangsa cakap nak beli Colgate, kan? Itu kita dah biasa dengan perkataan tu. Okay. So, balance sheet ni kita ada apa? Kita ada yang ni lah. Ini semua balance sheet eh. Kita ada asset. Asset. Kita ada lagi apa? Liability. Kita ada equity ataupun capital. So, equity ni boleh merujuk pada profit juga ya. Dan seterusnya yang kedua, iaitu yang penyata kewangan pertama, yang kedua ialah profit and loss eh. Profit and loss ni profit and loss mungkin juga boleh juga kita namakan sebagai income statement, boleh juga sebagai statement of operations, statement of financial result, income and expenses statement, profit and loss report. Ini membawa maksud yang sama, iaitu apa? Revenue minus apa? Minus expenses. Okay? Ataupun income. Income maksudnya pendapatan awak tolakkan dengan expenses. Nanti dia ada net income. Net income maksudnya untung bersih. Okay? Nanti semua akan diterangkan nanti. Lagi 2-3 chapter lah. Tapi awak kena faham dulu lah. Okay? Yang ini dah mula agak susah sini. Nanti kita ada latihan eh. Kita ada latihan. Capital expenditure. Yang ni. Capital expenditure. Ni ada perkataan capital. Ini ada perkataan revenue. Yang ini belanja modal. Belanja modal biasanya nak beli aset. Kenapa modal? Sebab awak nak memulakan perniagaan. Nak mulakan perniagaan, nak besarkan perniagaan, awak perlukan aset. Belanja beli aset lah maksudnya. Belanja beli aset. Itulah capital expenditure. Yang dia kekal lama tau. Belanja ni, awak, duit keluar. Ini ialah dua-dua duit awak keluar. Duit keluar eh. Duit keluar. Satu awak beli apa? Satu awak beli aset. Satu lagi awak belanjakan yang dinamakan expenses. Ni beli aset, contohnya awak beli apa? Beli equipment. Tong gas. Equipment lah tu namanya. Expenses ni lah awak keluarkan duit untuk bayar apa? Gas. Tak gas. Bukan tong je. Yang ni tong lah. Macam belanja harian lah. Gas. Apa benda gas belanja? Contoh gas. Apa gas? Tong tu. Dalam tong tu. Isinya apa? Dalam tong tu. Gas. Pandai. Yes. Maksudnya kalau awak tak tahu. Yang awak tanyalah mak bapak awak. Ada kat sebelah tu? Mak bapak awak. Ke mak bapak awak pun belajar sama-sama? Ada. Dia tak percaya dengan awak lagi tu. Awak selalu tak datang kelas ke? Tong tu, kalau awak tahu mak awak selalu beli tiap bulan tu, dia bukan je beli tong. Ya? Yeah? Refill gas. Pandai. Dia beli tu, bukan beli tong. Oh, ada gambar tong? Ni tong gas ni. Cantik tak? Tomel. Okay.
Tong ni harganya ialah RM 28. Oi. Tak, 28 tu gas. Awak tak tahu. Ha ni RM. Tong tong sewa tong. RM50 tu. Ah rupanya bukannya awak ni. Bukannya awak beli tong gas tu. Gas tu. So tapi awal-awal beli awak kena beli yang beli tong gas RM70 contohnya kan. So awak kena beli refill contohnya RM30 lah. Ya. Yeah? Ah ni refill. Refill ni nak expenses. Tong ni adalah apa? Tong ni expenses. Adalah fit asset. Asset lah. Okay, awak kena tentukan adakah awak ni keluar duit tu untuk fixed asset ataupun apa? Expenses. Faham eh? Faham. Ini sangat penting. Sebab nanti bila mana awak nak ada urus niaga duit keluar. Ini asset ke expenses? Itu susah eh. Sebab dia lain. Lain-lain dia punya masuk akaun dia lain. Sebab profit sama dengan apa? Boleh ingat tak? Profit sama dengan apa tadi? Profit sama dengan expenses. Revenue minus apa? Expenses. Revenue minus expense. Ni awak kena ingat juga. Ini pun awak kena ingat. Maksudnya, dia bukannya tolak aset tau. Yang ni, dia tolak expenses. Sebab itu awak jangan salah. Bila mana duit keluar ni, adakah awak nak beli untuk capital ataupun revenue expenditure? Saya beri contoh. Petrol. Petrol ialah anda apa? Revenue ke capital expenditure? Revenue. Ni awak dah faham. Senang eh. Tak perlu awak salin pun tak apa. Kan? Awak faham. Tapi jangan awak ni pula. Jangan awak berangan. Berangan tu salin pun tidak. Faham pun tidak. Itu. Jadi kalau awak faham. Tapi saya lepas lagi teruk lah saya buat dia orang. Saya full in English tau ya. Tapi saya fikir-fikir. Susah jugalah eh. Saya nanti lah. Dalam 2-3 sebulan lah saya buat full in English. Alright. Tapi yang ini nota bahasa English. Sikit bahasa Melayu. Terang bahasa Melayu. Okay. Kenapa saya tak nak bahasa Melayu? Saya tak nak campur-campur. Kalau campur-campur tu yang jadi awak akan bodoh bahasa Inggeris, bodoh bahasa Melayu pun bodoh. Sepanjang-panjang bodoh eh. Kalau nak bahasa Inggeris semualah. Itu je awak kena ingat. Kalau awak campur-campur, Inggeris awak bodoh, bahasa Melayu pun awak bodoh eh. Kalau awak tak guna semua, awak akan pandai bahasa Inggeris dan pandai bahasa Melayu. Okey? Jadi kalau boleh awak nantilah eh saya beri cabaran kepada saya juga. Saya ajar in English tapi awak kena ready bila awak kata ready Cik Hud. Cik Hud belajar English boleh tak? Saya tak faham bahasa Melayu. Cik Hud boleh ajar sampai ke peringkat tu eh. Full English boleh tak Cik Hud? Saya tak fahamlah ada bahasa Melayu eh. Itu membuat saya bodoh. Bahasa Inggeris bodoh, bahasa Melayu bodoh. Okey, bila awak cakap macam itu, saya akan mulakan kuliah in full in English. Alright? Okay. Tapi untuk setakat ni, saya akan guna dua biasa lah eh. Yang ini. Dah mula soalan. Dah mula soalan. Awak. Dah mula soalan ini. Awak buat jawapannya eh. Boleh tak? Tak payah salin soalan tau. Tak payah salin soalan. Awak hanya beri jawapan sama ada ia adalah capital ataupun revenue. Ataupun mungkin inilah. Adakah ia asset? Ataupun adakah ia expenses? Kalau dia asset, ia adalah apa? Capital expenditure. Kalau dia expenses, ialah dia apa? Revenue apa? Yang ni awak salin boleh tak? Sekejap. Boleh tak awak salin? Kalau ia asset,
ia adalah capital expenditure. Kalau expenses adalah revenue expenditure. Saya terangkan, kalau expenses ini awak kena ingat, ia adalah burn. Burn maksudnya dia, orang kata, habis guna. Macam gas tu kan, habis guna kan. Sebulan, lama awak masak, tiap-tiap hari masak, pagi masak, petang masak. Awak tengah belajar pun dia masak lagi, awak makan. Habislah gas. Itu maksudnya apa? Itu bukan habis je tong gas. Tong gas tu masih ada lagi. So, bila gas tu habis, itu adalah apa? Expenses. Bila mana yang benda-benda yang nature dah habis guna, kalau macam aset, awak boleh nampak lagi. Ada lagi tong gas tu. Walaupun dah bertukar lori kan. Lori tu, dia datang lori kan, ingat? Datang kat rumah, belakang rumah awak. Dia kasih tong ke tak? Walaupun tong dia warna lain. Asal hijau, dia kasih kuning. Itu aset awak sebenarnya. Awak boleh jual sebenarnya. Jadi aset ni dia kekal lama. Expenses ni dia tak kekal lama. Awak jawab 1 sampai 6 tu. Jawapan awak antara adakah ia capital expenditure ataupun revenue expenditure. Saya nak tengok berapakah markah yang awak dapat. Okey. Hello, awak tidur ke? Tengah buat. Tak, tengah buat. Tak. Sir. Tak boleh tanya. Extension tu apa? Extension tu apa maksud dia? Extension, Penambahan. Renovate. Alright. Tambah macam rumah awak, tambah lagi lah. Extension. Okay, thank you, sir. Dah siap tu.
Banyak memang pun. Dah siap belum? Dah. Okey, awak tanda eh. Jangan nipu-nipu eh. Okey. Bila salah, kelakar pen merah. Tak apa. Sekejap, lagi sikit sekejap. Yang lepas-lepas tu sebenarnya bukannya markah sebenar awak lah yang mungkin ada markah yang tak markah penuh kan. Itu untuk awak tahulah penilaian awak eh. So saya nak nak pastikan awak siap semua, nanti awak boleh tahu markah awak berapa. Okey, yang ini purchase of an extra motor van. Ini ialah capital tanda right. Satu markah. Okey. Cost of rebuilding a warehouse with wall which has fallen down. Capital. Ah, pandai. Sebab ni kos yang tinggi eh. Capital. Building extension. Extension ni penambahan. Ni pun capital. Painting extension to the warehouse when it was first built. Ini pun capital. Capital. Dia first time eh. First time. Repainting extension to warehouse 3 years later than done in ni ialah expenses ni eh. Expansion tu revenue lah rasa kan? Revenue, okay revenue. Carriage cost on bits of new warehouse. Kalau dia kata new ni, ialah apa capital? Capital. So, ya, seterusnya awak tanda dulu. Carriage cost on sale lah. Ni yang belum. Ni awak tu jawab ya. Tapi yang ni memang susah, yang ni agak susah eh. Directing tu memasang eh. Kos perlintasan.
Fire Assurance Premium. Bayaran premium tu bayaran eh. Bayaran insurans kebakaran. Erecting dah boleh. Cost of erecting in your machine. Itu memasang. Dah siap? Dah siap. Okey, carriage cost ni kos pengangkutan eh. Kos pengangkutan ialah yang inilah revenue. Awak kena buat revenue expenditure boleh tak? Yang sebelum ni kalau revenue saja salah eh. Nanti awak salah faham pula eh. Legal cost of collecting debts. Ini revenue expenditure. So, saya kata tadi revenue expenses ataupun expenses pun diterima jawapannya. Okay. Legal charges. New lah. Dia kata new ni. Kalau dia kata new. Maksudnya kalau. Ya, capital. Fire insurance premium ini adalah revenue eh. Cost of erecting a new machine capital. So daripada 11 awak dapat berapa? Lapan. Awak yang betul kat situ, awak tolong pangkah dan terus betulkan. Jangan awak padam tau. Itu ni namanya belajar. Pakai pen merah. Beli pen merah. Minta dengan mak awak akan belikan soalan dua lah ni kalau yang nak jawab lagi. Ada soalan dua ni. Awak cuba pula
Sama juga. Tapi ni memang saya rasa dulu saya masa ijazah, soalan ni memang soalan cek subjek-subjek yang final sem memang susah lah ni. Ini memang susah lah. Ha, ni cuba buat. Dah siap eh? Dah siap. Okey, bagus. Repairs to meet slicer repair. Ha, bagus juga soalan ni. Ini adalah revenue expenditure. So lepas ni saya akan guna petaan RE eh, revenue expenditure. New tires ialah capital. Capital. Ah, expenditure eh. An additional shop counter, additional ni capital
Capital. Capital. Renewing. Capital. Capital. Eh tak. Itu revenue. Ha. Renew bukan eh. Renew kan. Ya, revenue. Ini. Renew. Dia bukan new. RE. Fitting partition dia adalah capital CE. Roof repairs dia adalah roof repairs dia adalah apa? Repairs tadi revenue. Revenue. So jangan tandir, jangan kira dulu. Dah siap? Okey. Eh mana pula ada pergi yang dia? Nombor 2 tu apa sir? Ah, carriage or return in outwards. Pengangkutan pengangkutan keluar. Maksudnya awak nak jual, awak jual kan? Awak jual, buat jualan. So pelanggan suruh hantar. Percuma. Maksudnya awak kena awak kena bayar belanja tersebut eh. Oh, macam COD ah. Bukan, barang tu memang kena bayar lah. Tapi pengangkutan tu
awak tanggung lah, penjual tanggung. Macam mak ayah awak beli perabot kan. So pengangkutan tu, Cina tu yang kena hantar lah. Itu nama ni carriage on eternal. So kita rehat dulu boleh ada azan eh. Alright. Boleh saya boleh. Dah siap eh. So saya tiga jawapannya wages of store. Wages ni gaji eh, bukannya wages MACD tu kan. Ini ialah revenue expenditure. Carriage ialah a new ni ialah capital expenditure. Repairs revenue expenditure. Installing an extra toilet. Ini ialah capital expenditure, okey. Penap new toilet maksudnya. Okey, daripada 12 awak dapat berapa? 8 ke 8? 8. Tak apa, betul semua lagi eh. Ada yang betul semua tak? Tengok. Tadi yang per 11 kan. So daripada 23 awak beri lah persen berapa eh. Okey, yang ini menarik. Awak kena sediakan kalkulator lah.
asset sama dengan liability tambah capital. Okay. Lagi sekali awak tak payah salin dulu. Awak buat. Yelah, maksudnya sambil buat, sambil buat lah. Sambil salin. Jadi kita ada formula. Dah kasi formula ni, asset. Yang ni awak kena hafal juga lah ya. Sebenarnya dia tak penting. Memang tak penting ni. Tetapi yang penting ni, ni. Asset sama dengan liability tambah capital. Jadi, awak guna formula ni eh. Dengar eh. So, asset lah berapa ribu. Ni yang A ni. B, C, D, E, F. Asset ialah berapa ribu? 12 ribu apa? 500 L ialah berapa? 1,800 dan C yang awak kena cari. C ni kita wakilkan sebagai apa? Tak salah kita C juga lah. Jadi C sama dengan apa? Pindahlah sebelah, betul tak? Pindah ke sebelah positif jadi apa? Negatif. Jadi C sama dengan apa? 12,500 tolak 1,800. So awak akan dapat berapa ni? 10,700. Jadi awak kena beritahu saya, jangan awak nyombong kalau tak faham. PM tepi pun tak apa eh. Jadi awak dah rahsiakan diri awak lah. Mungkin awak malu ke, and then ni tak tahu eh. Kalau awak faham, awak teruskan untuk buat yang B, C, D, E, F. Buat sekarang. Awak pada formula yang asal lah. Masuk je macam saya buat tu lah. Senang. Tak pening-pening kepala awak eh. Untuk yang awal ni awak kena buat jalan kerja eh. Dah habis masa kan? Dah habis masa? Belum. Lebih 10 minit. 10 minit. Oh, dia 5.30. Sorry. Dia tadi 2.30 kan? 3. Oh, belum. Sorry.
5.5 saya lupa 5.5. Tak apa, yang ni santai je. Eh, awal saya nak cabut lah saya. Janji mak apa eh?
Dah siap dong? Dah. Okey. Dah boleh dah. Kalau semak jawapan. Ini senang lah. B31 50 C 51. D 51 600 E 7 600 F 104 100. Betul tak semua? Betul. Senang kan? Betul. Ah, yang ini saya ajar sikit. Ini ialah aset. Ini formula dia ialah aset tambah apa? Expenses sama dengan capital tambah liability tambah revenue. Oh, ingat tak yang tadi tu? Okay. Jadi awak buat dulu formula. Tak apa, semua soalan aku nak buat formula. Asset tambah okay, expenses sama dengan liability. C tambah L tambah R. Okey, formula ini awak kalau boleh awak hafal lah. Jangan tengok nota ke. So masukkan saja aset 25,000 tambah expenses. Expenses yang ni eh, yang terbalik pula. 30,000 capital apa 14,000 liability ialah 20,000 350 tambah R. Ya, lepas tu awak dah boleh guna calculator lah. Ni awak tolakkan. Ni awak tolakkan. Jadi R sama dengan. Lepas tu saya guna calculator eh. Tak payah awak saya balik eh. Awak akan dapat sini. RM20,650. Yang ni RM20,650 lah. So awak cuba buat B dan C.
So kalau dia beri maklumat tu, tempat awak hujan tak? Dia tengok kat tingkap ke hujan tak? Tak, dah siap. Hujan tak tempat awak? Hujan? Ya. Hujan ke tidak tempat awak? Tak ada. Tak. Awak pun tak nak keluar ni, baik duduk rumah ya. Hujan banjir. So dah siap ya? Belum lagi sikit. Okey. Thank you.
Dah siap? Dah sir. Okey. Untuk yang B tu, jawapannya ialah ha? 38,470. Macam mana ni? 30,000. 38,470. 39,170. Ya, ya, ya. 39,170. Ya, ya, betul je. 39,170. Ha, tengok jawapan dia. Yang bawah sekali. Betul eh? Betul. Nanti saya akan beri soalan. Ni soalan ni agak susah eh. Susah, memang saya akan beri susah sebab dalam bentuk ayat eh. Awak cuba je lah, dapat tak? Tak dapat tak apa eh. Okey, ni last. Ini awak nak dengar ke tak nak dengar ke?